Hey, good morning guys. Selamat pagi. Okay, hari aku nak unbox benda. So, korang pernah tengok tak UXM kat YouTube? Okay, diorang buat apa ni, cerita hantu lah. Based on, semua based on true story lah. Eh, so aku ada je punya merchandise. Okay, merchandise je semua dalam ni. Kan? Pak, UXM clothing. Okay? So, kau tengok ni packaging. Premium, packaging dia premium guys, premium. Kotak pun baik. Tengok dia punya wording pun. Oh. Baik, mantap lah pada orang eh. Okey. So yang pertama ni eh, aku nak makan. Okey. Ada stiker guys, stiker. Okey, ada stiker. UXM ni stiker, okey. UXM stiker. Okey. Tu diorang pun ada buat lanyard jugalah. Diorang punya lanyard ada dua color tak silap aku, hitam dengan putih. So aku dapat yang putih punya. Okay, yang putih punya korang tengok. Okay, putih. And kitchen, USM kitchen. Okay, nampak eh, ada kitchen eh. Okay. And dia punya tote bag. Tote bag dia guys. Alamak. Ini guys dia tote bag dia. Apa ni? Hantu. Tapi jenis common. Lepas tu seram, one half star lah. Tapi kebolehan eh, kebolehan hantu ni eh, menggelitik kaki waktu anda sedang tidur je. Gelitik kaki korang guys, gelitik. Eh, belakang, okey, ni UXM, cerita hantu SG. Dia punya bag pun not bad lah. Dia punya ni, bag dia Ziploc bag guys, Ziploc bag, mana nak dapat macam ni? Mana nak dapat? Korang boleh pergi kat IG dorang lah, UXM Clothing, okey. Instagram diorang. Diorang pun ada apa ni? Apa tu panggil? TikTok. Pun okey. Cerita je semua. Mantap. Okay, ambil je eh. Okay, man. Ni sekarang ni dalam ni kan. Sweater. Sweater. Okey, kalau korang nak tahu lebih tahu dia sweater ni macam nak dapat, korang boleh tanya dorang lah kat dorang punya IG ke. Eh, okay, mari kita buka. Oh, ada card guys, card edit ni guys. Okay, aku bacakan eh, bacakan. Thank you. We on behalf of the UXM member would like to personally congratulate you for owning the limited edition apparel. Okay, so we hope you are satisfied with your purchase. Let's celebrate this small win. Tag us and use UXM clothing in your photo while rocking our apparel on Instagram, so we can feature you on your page. UXM clothing guys. So ni lah orang-orang dia, signature orang ni semua ni. Tengok kan? Aku dah tahu, aku rasa pun korang tahu eh, siapa-siapa orang dia eh. Okay, so welcome to the family. Welcome to UXM. Okay, mari kita buka baju dia. Dia punya sweater. Oh, macam gini guys, macam gini. Oh, Ziploc bag juga guys. Baik lah dia punya packaging. Okay, nampak ni. Sweater je guys, sweater dia. Okay, ada side pocket. Okay, sebelah ni pun ada side pocket. Oh, ada zip, zip lagi. Ada zip. Boleh letak kunci, sealing, coin. Jadi tak jatuh.
Wah, kiri kanan pun ada lah guys. Hai. Okey. Ha. Ni baju dia ni. Sweater, sweater baju lah sweater. Okey. Okey. Oh. Ni lah, ni aku setakat unboxing lah eh. Okey. Untuk tengok dia orang punya baju semua. So guys, kalau korang nak beli apa-apa benda lah diorang punya. Dan tadi aku cakap ada lanyard, stiker, ada keychain, ada tote bag, ada warna. Tote bag dia ada warna hitam. Sweater dia pun ada, ada dua macam tak silap aku. So kalau korang nak order, korang boleh DM diorang lah kat diorang punya IG. Okay. Then diorang punya cintaan tu, oh cintaan tu je baik. Korang make sure korang subscribe kat diorang, jangan, tapi jangan lupa subscribe kat aku jugalah eh. Boleh lah subscribe sekali, kasih aku punya apa ni, viewer ramai sikit, jadi korang boleh tahu apa video aku upload. Tapi sekarang aku belum ada content lagi nak upload lah. Macam no idea. Kalau itulah, nanti aku akan tengok macam mana, apa video aku akan upload, aku upload je lah eh. Then korang subscribe, like lah. Turn on your notification button, jadi korang tahu apa video aku ni, bila aku dah upload korang dah tahu. Ting-ting-ting. Okay. Right. I see you when I see you guys. Ciao.